UKM akan mengadakan karnival Chanak OKU uh, sempena hari sambutan OKU dunia pada 5 dan 6 Disember uh, tahun ini. Di Universiti Kebangsaan Malaysia. Dr. Syazwan mungkin banyak lagi. Boleh kongsikan <laughs> <laughs> mungkin mungkin boleh kongsikan perancangan Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyambut sambutan Hari OKU Dunia. Baik, um, untuk UKM, um, apapun saya perlu memberikan penghargaan kepada pengurusan tertinggi UKM sebab uh, telah um, meluluskan pembentangan uh, ataupun perancangan untuk sepenuh hari uh, sambutan hari OKU. Jadi, um, insyaAllah uh, UKM akan mengadakan karnival Cahna OKU uh, sepenuh hari sambutan OKU sejumlah pada 5 dan 6 Disember uh, tahun ini. Uh, tapi sebenarnya kita sudah bermula. Uh, bukan hanya menunggu pada Disember. Uh, kita sudah pun bermula. Uh, antara ini yang pertama yang kita laksanakan uh, melalui UPS OKU adalah um, jelajah hijau inklusif uh, bersama dengan pelajar-pelajar uh, dari UBS Fakir daripada PPDK UKM. Ini saya nak highlight. Like. Saya nak ambil peluang. Di UKM kita ada juga pusat pemulihan dalam komuniti. So, saya rasa UIA pun ada. ada. right? Okey. Jadi kita kita pun ada PPDK UKM dan juga melibatkan juga kanak-kanak dari makmah pembelajaran autism. Jadi kita dah laksanakan pada bulan lepas jelajah hijau inklusif. Kemudian kita juga UPSOK telah melaksanakan eh, bengkel um, pengurusan uh, disabilities ataupun OKU kepada staff-staff frontliners uh, di setiap PTJ dan juga pesara-pesara yang berminat pengenalan bagaimana untuk mengendalikan atau menguruskan pelajar-pelajar OKU apabila mereka berada di uh, fakulti uh, kita dah laksanakan juga dan ini juga pokas ni pun salah satu usaha maksudnya sambutan kita bermula uh, tak nak tunggu Disember saja jadi eh, kita dah bermula dan uh, banyak lagi program-program yang akan berusul lah mentara menunggu 5 dan 6 uh, Disember. Jadi nak cerita 5 dan 6 Disember ni alhamdulillah yeah. uh, kita juga uh, akan melaksanakan ataupun mengadakan dengan kerjasama Yayasan Fakir okay. akan mengadakan OKU berdoa. Okey uh, pada 5 Disember di Datta dan uh, disusuli pada 6 uh, Disember kita ada program bersama dengan Pusat UKM, Pusat Sukan UKM kita ada aktiviti riadah dari sebelah pagi. Kita juga akan adakan juga uh, bengkel uh, brain bahasa isyarat asas pada dua hari tersebut dan insyaAllah kita akan juga melipatkan sekolah-sekolah eh, di sekitar Bangi. Saya rasa ini selaras dengan kalau kita dengar baru-baru ni bicara uh, Naib Chancellor. Hmm. Kalau boleh kita nak UKM ni um, Berkembar. Bukan berkebal tapi mengimarahkan warga Bangi ya. Jadi oh. kita nak uh, jemput sekolah-sekolah Komuniti-komuniti yang berkaitan dengan OKU Di sekitar Bangi pada Carnival uh, Channel OKU okay, pada 5 dan 6 Disember Dan kita menjemput Uh, warga Bangi untuk bersama-sama selama dua hari ini untuk memeriahkan hari Bencana OKU pada lima dan enam Disember dan kerana uh, perincian nanti Insyaallah uh, pihak UPS OKU dan juga pihak UKM akan mewarwarkan. So, Saya bahasanya. percaya sambutan ataupun perancangan di peringkat UKM untuk menyambut sambutan hari OKU sedunia so, ini begitu. Ini besar. pertama kali kita melibatkan semua PTJ. Okey. Ya jadi uh, kita nak cuba uh, tadi kita cerita, cerita pasal sinergi kan. Yeah, jadi yeah. semua fakulti sains kesihatan, yeah. fakulti kemanusiaan, fakulti pendidikan sebab masing-masing uh, mempunyai sumbangan dan ke, uh, kepakaran masing-masing. Jadi kita nak cuba uh, menggabungkan mereka dan sebab itu kita bermula uh, lebih awal. Eh, kita tidak menunggu pada 5 Disember dan siri program berterusan. Uh, jadi ah uh, saya yakin insya-Allah kita cuba untuk Walaupun ini pertama kali kita cuba dengan kaedah ataupun mekanisme ini, saya rasa sebab kita nak advocate. Yeah. Kita tak perlu tunggu 3 Disember je. Kita tak perlu tunggu hari autism 1 April. Baru kita nak uh, buat program macam-macam. Jadi kita boleh biarlah program sebegini dia berterusan. Uh, jadi kita tak naklah uh, macam tadi saya selalu sebut, asal ada. Uh, yeah. Jadi asal ada ni dia punya uh, impact uh, tidak, uh, tidak baik, kurang lah ni. Itu yang kita cuba usahakanlah. Dari sudut penyertaan adakah UKM oh. sajakah? Tadi saya dah sebut. Kita nak panggil komuniti sekitar Bangi ni bersama dengan kita. Komuniti uh, mungkin sebab kita juga kalau tak silap saya aa uh, kita juga dah berbincang dengan pihak FSK berkenaan dengan bagaimana nak gunakan kerusi roda. Ha, nak perbaiki kerusi roda. Jadi kerusi roda ni bukan hanya golongan OKU saja yang perlukan warga emas nanti penjaga mereka eh uh, kita akan ada tabik jadi sebab tu ada bukan sahaja kepada pelajar staff ataupun tenaga akademik di UKM tapi Bikit kita lain juga terlibat, juga terlibat juga pasti kita akan jumpa insyaAllah. Saya tak sabar untuk insya, insya sekali. Jadi <laughs> apa pun kita kena bagi kredit kepada UPS OKU dan juga uh, pihak uh, sekretariat sekretari uh, China OKU sebab dia melibatkan semua daripada okay? pihak PTM-nya, chancelor dan sebagainya semua bersama-sama dalam program kita kali ini. Okey terima kasih kepada Dr. Syazwan kerana menerangkan perancangan sambutan hari OKU di peringkat UKM yang begitu banyak saya kira. Jadi, uh, kita sebenarnya dah berada di penghujung dan kita telah banyak perkongsian dan pengalaman daripada Prof. Visita dan Dr. Syazwan sendiri. Dan untuk pengetahuan semua, perjalanan akademik untuk pelajar berkeperluan khas, khususnya autism, bukannya mudah. Mereka memerlukan sokongan dan motivasi sekeliling. Jadi kita perlulah uh, menjadi sokong uh, menjadi orang yang sentiasa menyokong uh, untuk golongan pelajar autism ini. Dan bagi pihak penganjur saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Prof. Zita kerana sudi hadir di podcast ini dan Dr. Syazwan sendiri terima kasih kerana hadir dan saya ingin menyatakan bahawa semoga usaha kita untuk memperkasakan hak-hak OKU itu dicapai. Jadi itu saja daripada saya. Sekian terima kasih.